Selamat pagi semua. Sekarang kita belajar membaca lagi ya. Sebelum menonton, jangan lupa like dan subscribe. Belajar membaca. Dua suku kata. D, U, Du, R, I, Ri. Duri. Duri. B, U, Bu, T, A, Ta. Buta. Buta. C, U, Cu. M, I, Mi. Cumi. D, U, Du. K, U, Ku. Duku. Duku. G, U, Gu. L, A, La. Gula. Gula. F, U, Fu. S, O, So. Fuso. Fuso. B, U, Bu. M, I, Mi. Bumi. Bumi. J, U, Ju. R, I, Ri. Juri. B, U, Bu. K, U, Ku. Buku. Buku. C, U, Cu. C, I, Ci. Cuci. Cuci. B, U, Bu. L, U, Lu. Bulu. Bulu. G, U, Gu. R, U, Ru. Guru. Guru. B, U, Bu. S, A, Sa. Busa. Busa. C, U, Cu. C, U, Cu. Cucu. Cucu. B, U, Bu. S, I, Si. Busi. Busi. B, U, Bu. L, E, Le. Bule. Bule. Thank you. Jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih. Sampai jumpa.